So, kena start balik lah video kan. Assalamualaikum, selamat pagi dan salam sejahtera. Guys, kita dah sampai di Broga sekarang. Tadi kena bayar parking kat depan, RM5 per head eh. So, kita parking kat sini dan kita akan start trekking. So, start trekking guys. Kita saksikan kita punya aksi dan juga gelagat kami. Assalamualaikum. Oh, ini confirm berembun sepertinya. Kenapa cuba balik? Sini tutup tak? Hah? Oh. Ada tutup jalan. Ya, tak. Bagi arah jalan lain nak. Kita pun tak tahu first time. Ni rekod. Mesti lah. Nak nyaksikan kau. Ni jalan ni. Takut sangat palang. Kita aku pelik dia orang. Kenapa dia orang tak balik? Kalau tak ikut. Subuh di atas lah eh. Dah dengar azan dah kan. Subuh pula kan. Okay. Sampai kita ke Bukit Broga. Kat sini ada tempat. Morning. Are we the first? No. Oh, okay. We are not the first. Hah? The first? Yeah, yeah, lagi RM5. Tengok view dia. Dia tinggi lah. Lepas tu kau penat. Hey guys. Tengok kat belakang kita. Level town. Kat bawah eh. Baru night walk ni pagi-pagi ni. Kita tak nampak berapa curam kita dah naik, dah daki. Berapa jauh kita jalan. Tapi kebiasaannya daripada parking tadi sehingga first base ni, saya rasa dah 30 minit lah. Okay. So far memang memenatkan. Tapi kita dah lagi sikit dah sampai atas ke puncak. Sampai. Kat sana bukit pertama. Kita naik atas ni, bukit atas ni. Oh shit. Oh sini ya meh. Ha? Okay full. Sampai dah. Cross dulu hati-hati. Guys, kita dah sampai. Think second base. Agak memanjatkan dulu sini. Lapang dan bersih. Sekarang berdalang. Sekejap dulu.
Nani? Omae wa mou shindeiru. Yes, yes, yes. Oh my god. Okay guys, kita nak teruskan perjalanan kita ke puncak Bukit Boga. Spend masa dekat pit stop kat sini ni selama 1 jam. Ya. Yeah. Cerah dah ni. Jadi kita given kita solat kat sini pun. Solat subuh. Perjalanan. Adik umur berapa dek? Berapa tahun? 9. Meh, pancik. Pancik, meh. Okey tak? Okey, aman. Ui, sabar ni. Sabar. Okey, sabar. Okey. Oh, steady man. Ni glove kau? Kau buka glove? Ha? Buka glove apa? Ni? Buka glove apa? Ha, buka glove. Kita dah sampai ke ketinggian 400 meter dari paras laut kot. Paras apa lagi kan? Okey, jom kita teruskan. Jom. In the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all. In the end, it doesn't even matter. Oh, air yang sampai. Dah? Nak menaik. Nak terturun ni. Nak batu ni. Hai. Hai. Ni dah bang ke? Eh, bagi ni naik dulu. Ah, yalah. Naik dulu. Oh, 8.
Nak mana kau? Oi, aku pergi sampai cuci tanah. Dekatlah nak pergi. Aku dia. Ni punya topografi dia tu. Betul tu. Apa? Bukan tak nak. Tak nak. Zon dah ada zon apa? Zon. Zon asyik. Minum. Apa? Pandai-pandai. Momentous. Oh, careful. Sini. Eh. Cool. Tak perut. Aku pegang sendiri lah. Jauh lagi tu. Yes. Tengah jam. Tak. Apa sampai ni? Next time sampai sini 5:30, okey? Oh, sure. Moment apa? Moment shoes. Kau duk apa? Aduh, itulah kau element funny. Kau apa sampai? Oh, bye bro. Ah, okey. Mana ikut sini? Tak payah, tak mencabar. Aku lompat tadi, tak mencabar apa? Okey, aku naik balik. Aku naik balik. Macam mana nak pilih? Kau ni, kau ni. Okey, jom. Kau cakap aku dah adventure, on je. Aku dah lompat. Kau rasa boleh tak? Aku dari sana. Tak, boleh turun tak? Boleh lah kot, boleh lah ya, tali ni. Oh gila, ikut mana? Takut ada tali ke? Kita orang nak try kan? Oh, adventure. Kau nak balik dah pun. Oh, bagus. Okey. Tapi tali mati kat sini kat situ. Tak bahaya pun. Power ada ni je kat. Nah. Okay. Wow. Careful. Tak sengaja. Tak sengaja. Meh. Cuba kecek kau punya aku. Tak sengaja. Siap. Aku tengah nak pakai glove tadi. Oh, tak. Tu, kawan tu. Tak payah takut lah. Kalau kawan ada ni.
jauh ni. Saya je yang bukan family. Eh, macam mana? Ah, itulah ibu kawan-kawan. Ah, yang tu dengan tu. Okey. Oh. Ya, mana? Okey. Ada di. Okey, let's go. Ah, jom. Ibu sini. Oh, go. Avengers. So far okay. Good. Okay, nak balik lah. Turun. Tiba-tiba. Oh, ingat ini punya kereta. Oh, sorry lah. Go on, tak on. On. Yeah.